Okey, assalamualaikum. Nak cari rantai sepoket? Saya ada jual rantai sepoket. Ini untuk LC135. Kalau untuk Y suku, saya ada jual rantai. Rantai 415 ada, 428 ada. Kalau untuk motor besar pun saya ada. 520, 525 sampai 530. Semua gold chain. Okey. Nak tengok. Member saya dah pakai dah rantai. Nak tengok dia punya ringan tak ringan. Ni dia pakai. Ni LC . Tengok. Dia ringan. Okey. Kalau nak apa-apa, roger je nombor ke bawah. Okay. Okay, so assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Okay, motor kat sini. Kita biar dari sini dulu. Alright, so assalamualaikum semua. Okay, so sekarang ni kita nak makan-makan dulu. Kita dekat adik dan guru sekarang ni. So makan dulu, biar motor kat sini dulu. Dah okay lah. Okay, so hari ni ialah harinya aku nak bawa Y15 aku pergi Unimap. Nak layan-layan kona-kona sikit. So sebenarnya hari ni bukannya nak layan sangat lah, just nak belajar macam apa cara yang betul untuk corner lah. Sebab kat chain ni aku tak bisa corner lagi sebenarnya. Kat chain ni so position nak corner ni lain sikit lah. Memang lain sikit. Okay, tak apa, jom kita pergi makan dulu. Tak kira apa-apa, kita sambung. Right, kita buat vlog ni. Race vlog. Cik, track day vlog. Right, jom. Sampai dah dekat Unimap. Ramai. Banyak sesi ni. Alright, semua orang dah patut dah ni. Cun. So, lagi nak siap angin semua lah. Semua check siap-siap. Siap angin bagi rendah sikit lah. So, sini pun ada wire sikit ni. Padu ni. Ni aku dah belum kenal tengok Forest ni. Forest Rapido ni. Okay, so maybe nanti kalau Forest ni dapat cun, boleh tukar Forest lah. Untuk Forest aku macam lebih dulu aku nak kata macam rendah sikit, tapi tak apalah, kita try . Kita try lah. Alright. Kotok motor. Okey. Ramai. Cun. Alright. Okey. Jom, relax dulu. Banyak sesi ke ni. Bagi dia orang lepas dulu, lepas tu baru aku main lah. Okey. Cun. So tadi dah buat first run tadi. So aku dapati ada kesusahan sikit untuk naik motor ni. Sebab aku tak biasa lagi naik kapcai, memang kesusahan sikit. So tak apa, lagi aku akan try buat vlog sikit lah. So overall tayar okey. Cuma nak kata suspension tak okey. Macam mana nak cakap . Aku sebenarnya tak biasa lagi corner kapcai macam mana. So memang berbeza gila lah. Serius, berbeza sangat-sangat. Tapi kalau tengok marking tayar ni, nampak Turun habis. Kalau ikut tengok makin tayar lah, memang turun. Tapi dia macam tak berapa nak dapat feel lagi lah. Maybe kapcai kot. Sebab kalau ikut kapcai, dia punya betis dia kepit luar ni. Dia kepit luar ni untuk corner. So tak apa, relax jap. Lagi aku test tu buat ada kapcai sendiri tu. Tu motor apa tu aku tak sure tu. Tapi ada sebiji tu, tengok macam padu dia corner. Mungkin dah biasa lah kat corner kapcai. Macam aku cekok sikit lah. Padu tu. Tapi lu motor ni sedap. Motor ni best. Nampak. Tak apa, kita try dulu. Alright. Jom, kita try balik.
Jadi dah cun-cun aku on board sikit lah. Alright, jom. Okay, so sekarang ni hujan lebat. Nampak tu? Aku relax lah, relax. Okay. So, overall okay lah. Hari ni, tayar ni dapat masuk track. Okay lah. So, memang hujan lebat gila ni. Memang lebat. So, aku tak pandai atas dah hujan. Memang tak pandai lah. Sebab tayar kita bukan untuk hujan kan. So, alhamdulillah. Tepi pun okay. Alright, cun. Alhamdulillah. Cuma air exhaust lah, ada sajak sikit. Overall okay lah. Tak apa, ini track day bukannya race day, so dah layan lah. Tapi dapat juga sebenarnya lutut belah kanan. Kalau ikutkan, tapi dia susah lah. Alright, so biar je ni, boleh kami kaprik lah. Lebat, memang lebat. Okay, jadi apa-apa nyambung vlog, jom. Okay, so kami settle down sekejap, makan-makan nasi mandi ayam Lil Mek Lil. Mandi pun dah. Semua tak mandi. Amal ambil apa ni, meatball lah. Meatball di cunai. Oh ya, yeah. Sama kita pun. Ni sup, sup lah Amal. Ya, yeah, sup lamb. Sup, sup. Seorang lagi Ilyas duduk semayang ni. Sakan. Makan. Okay, so kita makan dulu, lepas tu kita balik lah. Okay, so overall hari ni punya ride, bukan ride lah, hari ni punya track day. Cuma hujan je lah last minute, tapi sempat lah layan. So Amal, nanti kita nak repeat je mah. Kita memang tu kecil mah. Kena repeat, bawa punya sikit. Tadi Amal teracun. Kau kerabat. Kau kerabat lah. Teracun Amal sikit lah. So nanti kita akan repeat dia kot. Apa tu buat garis ya. So nanti maybe kami akan repeat balik, tapi repeat motor kecil lah kot. Ya. Sorry lah. Terima kasih Lil, tolong kali sweet lah. Dia pergi kiss. You gay, you gay. Nanti cakap Amal. Amal. Okay, so nanti maybe kami akan repeat lagi kot. Maybe untuk ni. Tengoklah. Aku pun nak laca Amal ni. Laca ni dia bawa motor dia ni. Laca ni bawa motor dia sekali. Motor Y dah. 3 biji lah Y kat belakang. 3 biji. Lepas ni kena ready. Kena ready ya. Kena ready macam mana. Boleh. Boleh lebih sekali atur. Tubuh lah kali kali boleh kat Ilyas. Bos semua kat Ilyas apa. Dia kata dia lapar nasi je. Dia tak ada air sebanyak. Dok, dia dengar. Depa ni makan dah ni. Habis aku. Oh, banyak kot tu. Okay, aku banyak ni pun cukup lah. Okay, so aku sampai setakat ni ikut video. Nak kita tengah balik. Alhamdulillah. Okay, so terima kasih kerana menonton. Seperti biasa. Jangan lupa like, comment, share, subscribe. Alright. Sampai dah, Lil. Problem. Itu dia abang kita. Okay, jom. Assalamualaikum. Bye. I can be color unknown. And then I tell how to look into my eyes and never let it go.